Peratusan liputan 4G di kawasan berpenduduk di Sarawak meningkat pada 82.86% pada suku keempat 2021 berbanding 73.67% sebelum pelaksanaan jendela pada suku kedua 2020. Sejak 31 Januari 2022, 83 tapak menara baru dan 2,576 stesen pemancar telah dinaik taraf di negeri berkenaan. Jelas Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia, Dato' Zahidi Zainul Abidin, liputan jalur lebar 4G di Parlimen Baram, Betong, Hulu Rajang dan Serian juga bertambah baik selepas pelaksanaan Pelan Jalinan Digital Negara Jendela Fasa 1. Beliau menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Hulu Rajang, Dato' Wilson Ugak Kumbung, sehingga kini terdapat 3 lokasi Wi-Fi komuniti di rumah panjang iaitu Kampung Umar Daro dan Kampung Balai Ukap, manakala satu lokasi lagi di Kampung Sungai Asap. Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia akan mengkaji keperluan untuk meneruskan projek Wi-Fi komuniti atau menyediakan jalur lebar teknologi lain pada masa hadapan.